pada satu orang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana doanya ini agak ganjil, agak pelik, iaitu dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk demam. Dia minta kepada Allah untuk demam. Tuan-tuan jangan betulkan rancangan pula, yang ubah rancangan pula. Lah, ni sungguh ni. Dia minta pada Allah untuk demam. Macam kita kan, kita minta untuk sihat, untuk tubuh badan kita cergas. Tak, dia minta pada Allah untuk demam. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, seorang laki-laki bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apabila satu orang itu ditimpa dengan penyakit, apa kelebihan yang akan diberikan kepadanya?" Ini saya ingat hadis, mungkin kawan-kawan biasa dengar, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta syaukati yushakuha illa kaffarallahu biha min khatayahu." Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada sesuatu pun yang menimpa seorang muslim, satu orang Islam, sama ada kepenatan, kesakitan, kebimbangan, kedukaan, penderitaan hati, kesedihan, hatta ada duri yang tertusuk ke jarum ke apa, duri yang menyucuknya itu, melainkan Allah Subhanahu wa taala akan kaffarallahu biha min khatayahu, iaitu Allah akan menghapuskan dosa-dosanya disebabkan perkara-perkara tersebut, iaitu apa tadi? Kepenatan, kesakitan, kebimbangan, kedukaan, penderitaan hati, kesedihan, hatta sampai ada benda yang tertusuk ke duri, tusuk kaki dia ke, kulit dia ke, badan dia ke, Allah akan hapuskan dosa-dosanya, itu juga disebut sebagai kafarah. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi, apabila Nabi menyatakan hadis berkenaan, maka dalam kalangan sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masing-masing macam teruja. Macam teruja. Wah, ini maknanya kepayahan, kesusahan dalam hidup, sampai ada benda yang tertusuk kecil pun, tertusuk duri ke kaki kita, ke tangan, ke badan kita ke, akan membuatkan Allah ampun dosa-dosa kita. Kan kita kan Allah nak ampun dosa kan, biasanya dengan istighfar, minta ampun, solat sunat taubat. Tapi rupanya Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita menerusi jalan-jalan kesakitan, kepedihan, keperitan. Itu pun Allah ampunkan dosa. Maka ada di kalangan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini yang namanya Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an ini, apabila dia dengar saja Nabi membacakan ataupun Nabi bersabda tadi tu, maka kata dia, sekalipun penyakit tu ringan saja ya Rasul, walaupun sakit tu sikit sangat sikit, ataupun sakit itu sikit saja ya Rasul, Allah akan ampunkan dosa-dosa itu. Itu yang Nabi SAW menyebutkan. Kata Nabi, hatta syaukati yushakuha, walaupun duri kecil yang tertusuk ataupun yang menusuk dia itu, walaupun setakat itu saja. Okey, jadi rentetan daripada hadis berkenaan, maka sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an ini, kata dia pun sangat berminat untuk nak ambil kelebihan ini, iaitu kelebihan apabila walaupun sakit dapat diampunkan dosa itu. Maka dia pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengar baik-baik, ini doa pelik ni. Ni pelik ni doa ni. Saya tak tahu kawan-kawan pernah berdoa ke tak. Apa yang dia berdoa? Dia kata, "Ya Allah, aku meminta kepadamu demam selalu berada di tubuh Ubay bin Ka'ab hingga dia berjumpa denganmu ya Allah. Namun begitu, janganlah engkau biarkan penyakit atau demam itu menghalang aku untuk melakukan solat, puasa, haji dan jihad di jalanmu ya Allah." Kawan-kawan, jadi apa pandangan kawan-kawan semua? Adakah di kalangan kita yang doa macam ni, minta pada Allah Ta'ala, minta demam?
Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an, dia minta pada Allah demam. Dia kata, "Ya Allah, aku minta demam selalu." Ya Allah, aku minta demam selalu berada pada tubuhku, ya Allah, sehinggalah aku demam ni sampai meninggal. Dia minta pada Allah, "Ya Allah, aku minta padamu demam sampai aku meninggal." Dan demam itu pula, "Ya Allah, aku minta kepadamu jangan sampai demam yang kena pada tubuh badanku ini tidaklah ia menghalang aku daripada solat, puasa, haji dan juga jihad di jalanmu, ya Allah." Itu hebat sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ubay bin Ka'ab ini. Dan apakah yang berlaku kepada beliau sejurus daripada dia berdoa? Maka Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doanya itu, doa Ubay bin Ka'ab, dan sejak daripada itu demamnya tidak pernah berpisah daripada tubuh Ubay bin Ka'ab hinggalah beliau meninggal dunia. Kan hebat kan? Sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dia minta pada Allah supaya demam. Kan pelik tu. Dia minta pada Allah. Tapi Allah kurniakan anak Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhuma. Ada dia menyatakan, dia kata setiap kali seseorang menyentuh tangan ayah dia dan orang tersebut akan merasakan panasnya tubuh ayahnya ni. Panas tubuh Ubay bin Ka'ab. Meskipun begitu, beliau tidak sekali pernah meninggalkan solat berjamaah. Selalu berpuasa, melakukan ibadah haji dan umrah, dan dia turut sama berjihad fi sabilillah. Inilah namanya Ubay bin Ka'ab. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Ibnu Habban dan Al-Baihaqi. Tuan-tuan, kawan-kawan yang dirahmati Allah sekalian, itulah kelebihan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka apabila tahu tentang satu fadilat, satu kelebihan, membara jiwa mereka untuk memburu kelebihan tersebut walaupun terpaksa dalam keadaan sakit, terpaksa dalam keadaan menanggung derita demi untuk mendapat fadilat, kelebihan, ganjaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ni jangan kata demam pun sanggup semayang. Ada orang solat sampai demam. Solat sampai demam. Solat sampai demam, maknanya tak mau semayang. Sampai sudah tak mau semayang. Ni solat sampai meninggal dunia. Ada orang mati-mati tak mau semayang. Teruk sungguh la ilaha illallah. Sebab itu kawan-kawan semua, bagi kita yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sakit, dengan kesusahan, malah kalau dalam hadis pun disebutkan kepenatan ni semua, ada ganjaran yang dia akan dapat.